Isa dan murid-muridnya pergi dari Yudea ke Galilea. Untuk sampai ke Galilea, seseorang haruslah melalui Samaria. Tetapi orang Yahudi menganggap orang Samaria itu najis dan bukan Yahudi yang tulen. Itulah sebabnya mereka melalui jalan lain. Sebaliknya, Isa secara sengaja mengambil jalan itu. Apabila baginda penat, baginda duduk di tepi sebuah perigi untuk berehat. Masa itu hari sudah tengah hari. Datanglah seorang wanita Samaria ke sebuah perigi untuk menimba air. Maka Isa berkata kepadanya, "Cik, berilah aku minum." Maka wanita itu melihat baginda dan berkata, "Engkau orang Yahudi dan aku orang Samaria. Mengapakah engkau memintaku untuk memberi engkau minum?" Jawab Isa kepadanya, "Sekiranya engkau tahu apa yang Allah dapat berikan dan siapakah yang meminta minum kepadamu, engkau akan meminta kepadanya dan dia akan memberimu air hidup." Wanita itu berkata, "Tuan, engkau tidak mempunyai tempayan dan periginya pula dalam. Jadi dari manakah engkau akan mendapatkan air hidup? Adakah engkau lebih besar daripada bapa kami Yakub, yang daripadanya kami mewarisi perigi ini?" Isa berkata kepadanya, "Barang siapa minum air ini akan haus lagi, tetapi barang siapa minum air yang kuberikan itu, ia tidak akan haus lagi. Air yang kuberikan itu menjadi mata air yang memancar di dalam dia dan akan memberikan hidup yang kekal." Wanita itu berkata kepadanya, "Tuan, berikanlah aku air itu supaya aku tidak haus lagi, dan aku tidak perlu datang ke perigi ini untuk menimba air lagi." Isa menjawab, "Pergilah dahulu, bawalah suamimu dan kembalilah." Dia berkata, "Aku tidak mempunyai suami." Dia berkata, "Engkau berkata benar apabila engkau berkata engkau tidak mempunyai suami, kerana engkau mempunyai 5 suami, dan orang yang engkau tinggal bersama sekarang bukanlah suamimu." Maka dia berkata kepadanya, "Tuan, sekarang saya faham bahawa Tuan ialah seorang Nabi. Nenek moyang kami menyembah Tuhan di gunung ini, tetapi kamu orang Yahudi berkata bahawa kami harus menyembah Tuhan di Yerusalem." Isa berkata kepadanya, "Percayalah kepadaku, wahai saudari, bahawa sudah tiba masanya penyembahan kepada Allah tidak akan ada di gunung ini atau di Yerusalem, kerana Allah adalah roh. Itulah sebabnya barang siapa yang menyembah Dia dalam roh dan kebenaran." Wanita itu berkata, "Aku tahu bahawa Al-Masih akan datang dan apabila dia datang, dia akan memberitahu kami segala-galanya." Dia menjawabnya, "Akulah dia yang sedang bercakap denganmu." Ketika itu, murid-muridnya yang telah pergi ke kota untuk membeli makanan datang, dan terkejut apabila mereka mendapati bahawa baginda berbual dengan seorang wanita. Mengenai wanita itu, dia meninggalkan tempayannya dan berlari ke kota untuk memberitahu orang ramai, "Marilah dan lihatlah seorang lelaki yang memberitahuku segala yang telah aku lakukan. Adakah dia Sang Al-Masih?" Penduduk kota itu datang dan meminta Isa untuk tinggal bersama-sama dengan mereka untuk tempoh yang lebih lama. Selama baginda menghabiskan masa bersama mereka, ramai yang percaya kepadanya. Mereka berkata, "Sekarang kita tahu dengan pasti bahawa dialah yang akan menyelamatkan dunia." Apakah yang kita ketahui tentang wanita Samaria itu daripada kisah ini? Mengapakah Isa berbual dengannya dan apakah tujuannya? Wanita Samaria itu bercakap tentang air biasa, tetapi Isa menggunakan imajen simbolik untuk menggambarkan air hidup. Apa yang baginda maksudkan tentang itu? Apakah yang wanita Samaria itu temui tentang seorang lelaki yang berbual dengannya, dan apakah reaksinya apabila dia menyedari tentang siapakah baginda? Menurut apa yang Isa katakan kepada wanita Samaria itu, apakah itu penyembahan yang benar?